Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, pada saat dan ketika ini kita cuba melihat tafsir Al-Quran berkenaan dengan kebencian dalam satu surah yang saya pilih pada saat ini, itu surah Al-Baqarah ya. Okey, ini dia ayat 216 yang bunyinya A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kutiba 'alaikumul qitalu wa huwa kurhul lakum wa 'asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum wa 'asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum wallahu ya'lam wa antum la ta'lamun. Sadaqallahul azim. Ayat ini memberi makna secara umumnya begini: kutiba alaikum, telah diwajibkan ke atas kamu, al-qitalu, iaitu berperang. Kutiba sebagaimana ayat kita baca dalam surah Al-Baqarah ayat 186 kalau tak salah ya, berkenaan dengan puasa. Kutiba alaikumus siyam, telah dituliskan ke atas kamu supaya berpuasa. Jadi kutiba itu dari perkataan kataba, maknanya tulis. Apabila telah dituliskan, ini memberi makna satu kewajipan, telah ditulis. Kutiba alaikumul qital, telah dituliskan ke atas kamu hai manusia supaya berperang ya. Waktu itulah kepada kelompok tertentu, wa huwa kurhul lakum, padahal ianya itu adalah kamu tak suka. Kamu tak suka berperang kerana boleh ada yang meninggal, kerugian berlaku sana sini, ada yang berlaku perpisahan, kerugian banyak. Wa asa an takrahu syai'a, dan boleh jadi juga kamu takrahu, tak suka. Takrahu kalau hukum fikih itu makruh, daripada perkataan karaha ni. Makruh maknanya tak disukai. Boleh jadi kamu tak suka sesuatu, syai'a, sesuatu, wa huwa khairul lakum, padahal ianya itu adalah baik bagimu. Jadi ada dua benda di sini. Ada sesuatu benda yang kamu tak suka, mungkin ia baik bagimu, dan yang kedua ada benda yang kamu suka, mungkin ia tak baik bagimu. Wa asa an tuhibbu syai'a, dan mungkin kamu suka satu benda, wa huwa syarrul lakum, padahal ia tu tidak baik bagimu. Wallahu ya'lamu, dan Allah itu Maha mengetahui, wa antum la ta'lamu, dan kamu tidak mengetahui apakah maksud Tuhan di sebalik sesuatu yang beliau Tuhan tu suruh ya. Jadi untuk anak-anak sekarang ini yang sedang dilema dalam mencari keputusan, mencari arah untuk menentukan arah hidup, ke mana aku nak pergi, anda tidak boleh suka pada satu benda nak pergi sehingga tak nak pergi terus. Karena kita kembali pada ayat tadi, mungkin kamu suka satu benda padahal ia tidak baik bagimu. Mungkin kita ada rezeki tempat lain, kita tempat lain ya. Mungkin masa depan kita tidak tahu apakah silibus, apa bidang yang kita pilih hari ini itu lebih baik bagi kita ya. Kita tidak tahu. Kalau takdir yang kita dapat satu universiti ini, kita ambil universiti ini, daripada langsung kita tidak ambil ya. Dan kita cuba mencintai bidang yang kita sudah ditakdirkan untuk itu. Kita tak dapat contoh satu benda yang kita nak ya, kita nak belajar kalau boleh itu syariah, tapi tiba-tiba kita dapat hanya usuluddin. Kita cubalah menerima, menjalani kehidupan ini, dalam hidup kita ini sebagai orang pelajar usuluddin, dan cuba belajar untuk redha dan pasrah, kerana itulah ketentuannya. Dan sambil itu kita boleh berdoa minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala, semoga kita diberi jalan hidup yang terbaik ya. Jadi tidak boleh kita berpaku satu benda, aku nak ini, kerana aku nak kejar nama atau apa. Nama kita ni selalu berubah-ubah ya. Waktu lahir dulu kita dipanggil baby, besar sikit kita dipanggil adik, adik. Kemudian besar lagi kita dipanggil abang, kakak. Kemudian kita dipanggil, bila besar nanti kita akan dipanggil encik, ataupun makcik. Bila tua lagi makcik lah, encik mana jadi makcik. Bila tua lagi akan dipanggil nenek, nek, tok. Dan bila anda meninggal, anda akan dipanggil jenazah ya, bawa jenazah atau mayat tu ke sini. Dan bila anda mati, anda dipanggil lagi satu nama baru lagi selain jenazah, itu mayat ya, ada dua nama mayat. Dan ketika di pada mahsyar anda akan dipanggil ya ayyuhal fuqara, wahai orang-orang yang fakir.
Jadi malaikat akan memanggil manusia nanti di pada mahsyar, orang-orang fakir, kita semua ni, ayuhal fuqara, wahai orang fakir. Jadi kalau ikut nama tu, kita nak kejar nama tu memang selalu berubah-ubah lah. Dan nama di dunia ni tidak kekal. Macam mana hebat manusia ada nama Datuk Seri, Tan Sri panjang nama dia, akhirnya ketika meninggal tetap saja dipanggil mayat, tidak dipanggil bawa itu Tan Sri tu ke sini, tak dipanggil Tan Sri lagi. Jadi kalau ingin mencari nama, cari namalah kita di sisi Tuhan Allah Subhanahu Wa Taala, ya. Macam Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni itu tidak dikenali oleh orang-orang pada zaman Nabi itu, belum dikenali. Beliau tu Nabi sudah tahu akan datang satu masa nanti, sudah dikenali namanya di langit. Kalau nak cari nama seperti itu, nama di sisi Tuhan, ya. Kalau Tuhan sudah kenal kita, Tuhan akan sebut kepada para malaikatnya, wahai malaikatku, aku sayang pada hamba-Ku itu, tolong sayang semua. Jadi malaikat itu akan bisikkan pada malaikat yang bawah, malaikat bawah akan bisikkan pada seluruh manusia di dunia ini, aku sayang pada Tuhan sayang pada dia tu. Begitu juga sebaliknya, bila Tuhan tak suka pada orang tu, Tuhan bagi tahu malaikat, wahai malaikatku, aku tak suka pada hamba-Ku itu. Dan malaikat akan bisik kepada malaikat di bawahnya, dan malaikat akan bisik lagi kepada seluruh manusia. Jadi semua orang tak suka pada dia. Jadi kalau kita ingin mencari kedudukan, carilah kedudukan yang kekal abadi, itu di sisi Tuhan. Jadi dalam menentukan kehidupan kita ni, memang kita tidak tahu di manakah yang terbaik untuk kita. So kita kena berdoa minta petunjuk Tuhan. Jangan kita memperlekehkan doa, kerana doa itu doa mukhul ibadah. Doa itu adalah kepalanya ibadah, kepala ibadah. Manusia kalau ada tangan tak ada kepala, itu bukan manusia lagi lah, ya. Kalau ada kepala, tangan tak ada, masih lagi manusia kan. Tapi kalau kepala tak ada, orang tengok, ini bukan manusia ni, tak kepala tak ada, ini macam hantu ke apa ni, orang lari. Jadi ibadah itu juga kena ada kepala dia, itu doa. Orang yang tak berdoa, rasa macam berdoa pun Tuhan tak bagi, itu orang yang tidak mempercayai Tuhan untuk akan bagi apa yang kita nak. Kita minta aja, kita minta apa ya Allah Tuhanku. Kita bukan minta, kita bukan aim satu benda yang kita nak, tapi kita minta, ya Allah mudahkan apa yang aku nak itu. Kalau tak dapat, kau bagilah yang terbaik, yang lebih baik dari itu. Ya, kita buat option juga, ya. Kita jangan buat, ya Allah aku nak ini, aku nak ini, aku nak ini. Itu kita memaksa Tuhan. Kita buat, Tuhan kalau tak dapat ini, saya nak yang mungkin yang lain, ataupun apa yang kau berikan padaku ya Allah, mungkin itu yang lebih baik untukku. Baik, demikian saja 7 minit kita punya tazkirah pada saat ini. Mudah-mudahan memberi manfaat untuk kita semua. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.